Sebab saya tengah cakap tu, ada tu ada komen-komen dekat bawah, dia kata apa tau. Lawa rambut se, comel rambut se, sepakai mangkuk ke, memang nak kena pukul ke? Siapa-siapa komen pasal rambut, you type je perkataan rambut, auto kick eh? Auto kick. Nah, makin cakap makin dibuat. Memang perangai korang ni. Korang kalau kurang jelas, is it clear now? Okay, macam ni suara dah jelas. Jelas. Korang tahu tak? Saya tak buat apa-apa awak. Like seriously. Ha? Korang memang macam, you know, macam mana awak nak buat decoration dalam kelas awak? Mesti ada kumpul duit. Betul atau tidak? Suruh member buat. Member macam ni, member yang cakap tadi suruh member buat, buang dia dalam kelas. Buang dia daripada kelas. Yes, betul. Tahu cabai tu apa? Saya tak mencarut, bang. Cabai tu cili. Okay, ambil gambar, silakan. Di hari raya. By the way, pada siapa yang duduk dekat Langat, kalau ada datang rumah saya, dipersilakan ya. Tapi bila awak datang, saya kunci pintu lah. Kalau nak datang boleh, tapi tolong bagi tahu awal-awal, faham? Bagi tahu awal-awal. Maksudnya, sir, saya nak datang ni, lagi 5 minit sampai. Memang saya tak layan, minta maaf awak. By the way, kalau awak nak saya transfer duit ke awak, satu permintaan saya. Pastikan awak punya profile tu, awak punya IG tu ada muka. Lepas tu, post nothing. Memang nak kena. Boyfriend awak tinggalkan pun awak sampai sekarang awak tak tahu kenapa. Oops. By the way, ini je yang saya flawlessnya, sir. Adiba, janganlah, malulah kita. Kita ni share-share je. Takutlah nak tanya lepas ni. Eh, jangan lebih-lebih ya, Arisa. Saya cari rumah awak nanti. Cakap kat dia. Saya ada tengok satu tu. Gula. Not to buy your chit. Get. Got it. Got it. Tonton betul. Got it.